dan UKM. Hadirin mohon berdiri. Kita akan mulakan nyanyian lagu negaraku. Hadirin dipersilakan duduk. Yang berbahagia Tan Sri Datuk Seri Abdul Wahid Omar, Pengerusi UKM. Yang berbahagia Profesor Datuk IR Dr. Muhammad Hamdi Abdul Syukur, Naib Chancellor UKM. Yang berbahagia Profesor Datuk IR Dr. Muhammad Marzuki Mustafa, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Harlina Haliza Haji Siraj, Pengarah Pusat Citra UKM. Yang diraikan rakan-rakan industri strategik Citra UKM, div-div kehormat serta hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu, Majlis mengucapkan selamat datang ke Universiti Kebangsaan Malaysia kepada semua rakan industri strategik. Bertemankan suasana yang dingin di dalam bilik senat ini akan menjadi saksi pemeteraian Majlis menandatangani MOA antara Pusat Citra dan rakan industri strategik. Pihak Majlis juga merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Seri Abdul Wahid Omar, Pengerusi UKM, dan Yang Berbahagia Profesor Datuk IR Dr. Muhammad Hamdi Abdul Syukur, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia, kerana sudi menghadiri majlis kita pada hari ini. Untuk makluman hadirin sekalian, majlis seumpama ini julung-julung kali diadakan bagi Pusat Citra yang melibatkan penglibatan antara Pusat Citra, UKM dan industri. Rasa bangga dan kagum ini akan terus menjadi semangat kepada kami selaku warga Citra untuk terus menjalin hubungan rapat dengan industri-industri di luar sana. Izinkan saya untuk menyebut senarai rakan industri strategik yang terlibat dalam sesi menandatangani MOA kita pada pagi ini. Yang pertama, 1337 Ventures Sendirian Berhad. Yang kedua, Atfal Jannah Sendirian Berhad. Yang ketiga, IP88 Malaysia Sendirian Berhad. Yang keempat,
Arba International Wakaf Foundation. Yang kelima, Arba Travel and Tours Sdn Bhd. Yang keenam, Brahim Sats Food Services Sdn Bhd. Yang ketujuh, Didi Animation Studio Sdn Bhd. Yang ke-8, DFZ Talent Ignite Sdn Bhd. Yang ke-9, Hadis Solution Group. Yang ke-10, NLPM Center Sdn Bhd. Yang ke-11, Malayan Banking Berhad. Yang ke-12, Mesin Niaga Berhad. Yang ke-13, Training Cube International Sdn Bhd. Yang ke-14, Trans Eco Development Sdn Bhd. Yang ke-15, Wasia Shopee Berhad. Dan yang terakhir, yang ke-16, My Harapan. Tahniah, semua anda kini merupakan keluarga kami, Pusat Citra UKM. Semoga hubungan kekeluargaan ini akan kekal utuh. Hadirin yang dihormati sekalian, bagi memohon keberkatan majlis kita pada pagi ini, saya menjemput yang berbahagia Dr. Aminuddin Basir untuk mengetuai bacaan doa. Dipersilakan. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepadamu setiap perkara yang baik bagi urusan dunia dan akhirat, sama ada yang kami ketahui kebaikannya atau yang tidak kami ketahui. Kami juga memohon perlindunganmu dari setiap perkara yang buruk dalam urusan dunia dan akhirat, sama ada yang kami ketahui atau yang tidak kami ketahui. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepadamu setiap kebaikan seperti mana kebaikan yang dipinta oleh hamba-Mu dan Nabi-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami juga memohon perlindungan-Mu dari setiap perkara yang buruk seperti mana yang juga dipinta untuk dijauhkan oleh hamba-Mu dan Nabi-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepadamu syurga dan juga setiap perkara yang dapat membawa kami ke syurga dari perkataan atau amalan kami. Kami juga memohon perlindungan dari neraka dan dari setiap perkara yang menjerumuskan kami ke dalamnya dari perkataan atau amalan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau berkatilah majlis kami ini. Limpahkanlah rezeki-Mu, barakah-Mu, keampunan dan kasih sayang-Mu kepada hamba-hamba-Mu yang menyumbang bakti untuk agama, bangsa dan negara, khususnya buat hamba-hamba-Mu yang berada dalam majlis ini pada saat ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Semoga dengan bacaan doa itu tadi, majlis kita akan lebih diberkati, insya-Allah. Hadirin sekalian, majlis dengan ini mempersilakan yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Halina Haliza Haji Siraj, Pengarah Pusat Citra Universiti Kebangsaan Malaysia untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan ini mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi yang dihormati saudara pengacara majlis, yang berbahagia Tan Sri Datuk Sri Abdul Wahid Omar, Pengerusi Lembaga Pengarah UKM, yang berbahagia Prof. Datuk IR Dr. Muhammad Hamdi Abdul Syukur, Naib Chancellor UKM, yang berbahagia Prof. Datuk IR Dr. Muhammad Marzuki Mustafa, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa, yang dihormati dan dikasihi rakan-rakan
Strategik Industri Pusat Citra Universiti yang diwakili oleh wakil masing-masing, dan saya ingin menyebutkan satu-satu ya. Please bear with me, 16 ni ya. Jangan tidur. Okey. Yang berbahagia Datuk Seri Ibrahim bin Haji Ahmad, Pengerusi Eksekutif Ibrahim Sets Food Services. Yang berbahagia Datuk Nurmala binti Manaf, Ketua Pegawai Modal Insan Kumpulan Maybank Berhad. Yang berbahagia Datuk Lee Mak Fong, ya, Pengarah Urusan Trans Eco Development. Puan Rosmawati Harun, Wakil CEO Misi Niaga Berhad. Tuan Haji Arifin bin Sabirin, Ketua Pegawai Eksekutif Wasiah Shopee Berhad. Tuan Haji Muhammad Daniel Abdullah, Pengurusi Hadis Solution Group. Encik Bikesh Lashmi Chan, Ketua Pegawai Eksekutif 1337 Ventures, ya, okey. Puan Azlina Lais Rozi binti Muhammad Ghaffar, Pengarah Eksekutif Atfal Jannah. Encik Ammar bin Rosliza, Pengarah Urusan Arba Travel. Encik Sinan bin Encik Ismail, Ketua Pegawai Eksekutif DG Animation, ya. Puan Lim Yao Boy, Ketua Pegawai Eksekutif DFZ Talent Ignite. Ya. Encik Chan Kok Long, Pengasas dan Pengarah Eksekutif IP88 Malaysia. Tuan Haji Ahmad Fazli bin Yusof, Pengarah Urusan NLPM Center. Ya. Encik Nazrun Abdul Wahab, Pengarah Urusan Training Cube International. Encik Azlan Shah Nabis Khan, Ketua Pegawai Eksekutif Arba Wakaf Foundation, dan Puan Nur Farini Daing, Ketua Pegawai Eksekutif My Harapan Youth Trust Foundation. Warga Pusat Citra Universiti, para pegawai universiti, wakil-wakil media, tuan-tuan, puan-puan, para tetamu dan mahasiswa-mahasiswi sarjana muda Sains Citra yang dikasihi. Pertama sekali saya memanjatkan kesyukuran yang tidak terhingga kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan keizinannya untuk kita semua berada dalam majlis yang sangat bersejarah dan bermakna ini. Saya juga sangat berbesar hati untuk merakamkan terlebih dahulu setinggi penghargaan dan ucapan tahniah kepada setiap warga Pusat Citra Universiti yang telah bekerja keras selama beberapa bulan ini mengatur dan memastikan semua wakil rakan industri kita dapat berkumpul bersama kita pada hari ini. Terima kasih tidak terhingga saya ucapkan kepada semua rakan strategik industri Pusat Citra Universiti dalam kesibukan Datuk Seri, Datuk-Datuk, puan-puan dan puan-puan mengelolakan urusan seharian, masih sudi dan memberikan keutamaan untuk berada meluangkan masa bersama kami menjayakan majlis bersejarah ini. Penghargaan juga dikhususkan buat barisan pengurusan tertinggi UKM ya, yang sentiasa menyokong dan memberi galakan kepada Pusat Citra Universiti untuk meneroka peluang dan kesempatan baru bagi menjayakan pelaksanaan program pendidikan citra amnya dan juga program sarjana muda sains citra secara khususnya. Saya difahamkan majlis hari ini juga adalah julung-julung kalinya UKM menandatangani memorandum perjanjian secara serentak dengan 16 institusi rakan industri. Alhamdulillah, syukur ya. Selalu tu dia satu je kan ya. Ini 16 ya. Kalau boleh kita buat patutnya dekat dekta. Tapi tak apa. Okay. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, apabila Pusat Citra diberikan amanah untuk memulakan satu program akademik baru yang dinamakan Program Sarjana Muda Sains Citra dengan Kepujian atau nama ringkasnya SMSC pada sesi pengajian 2018-2019, bermulalah detik baru yang mengubah cara fikir dan cara kerja warga pendidik di Pusat Citra UKM. Sekiranya sebelum ini, Pusat Citra Universiti lebih merupakan sebuah pusat perkhidmatan akademik yang menawarkan kursus-kursus wajib universiti, kursus kemahiran komunikasi dan kursus elektif yang merangkumi 6 domen citra kepada semua pelajar prasiswazah di UKM. Kini Pusat Citra Universiti mempunyai satu program akademik khusus yang diletakkan di bawah kendalian dan tanggungjawabnya. Apa yang lebih mencabar, program baru ini mengambil pendekatan pendidikan futuristik yang menggunakan kaedah pembelajaran yang diperibadikan, personalized learning, fleksibel, dinamik, boleh lentur dan juga organik. Mengambil kira keupayaan, minat dan bakat pelajar untuk dididik menjadi graduan holistik yang bersedia untuk bekerja di dalam bidang industri yang berkaitan, di samping mempunyai kemahiran generik abad ke-21, iaitu kemahiran berfikir secara kritis, kemampuan berkomunikasi dan berkolaborasi, serta kreatif dan inovatif dalam menyelesaikan permasalahan. Graduan kelahiran program SMSC ini juga diharapkan mempunyai daya kreativiti dan keusahawanan yang tinggi,
mampu mencipta kerjaya sendiri di samping membuka peluang pekerjaan untuk orang lain serta berpegang dengan prinsip kemanusiaan yang luhur dan nilai murni sejagat, beramanah dan berintegriti. Struktur kurikulum 4 tahun untuk program SMSC ini mengambil pendekatan 2U2I, 2 tahun di universiti dan 2 tahun lagi di industri, ataupun 3U1I, 3 tahun di universiti dan setahun di industri. Kaedah ini membuka pintu dan peluang keemasan kepada rakan-rakan industri untuk turut serta memberi sumbangan perkongsian ilmu, kemahiran dan pengalaman yang sangat berharga bagi membantu pelajar prasiswazah dalam membangunkan kapasiti dan kebolehan mereka semasa mereka masih lagi dalam pengajian sarjana muda. Usaha membuat jaringan dengan pihak industri sebenarnya sudah pun dijalankan semenjak 2 tahun yang lalu. Namun bermula November 2019, usaha proaktif dan intensif yang diselaraskan oleh Timbalan Pengarah Penyelidikan dan Jaringan Pusat Citra Universiti UKM yang berbahagia Prof. Madya Dr. Nazri bin Muslim yang dibantu oleh Puan Yazlina Saduri selaku pengurus promosi dan juga hubungan industri Citra UKM, berhasil untuk mengadakan beberapa seri lawatan jaringan dan perbincangan taklimat berkaitan SMSC dengan lebih 53 pihak industri yang mewakili pelbagai sektor dan disiplin. Semua warga pendidik Citra termasuk pihak pengurusan sendiri, pensyarah dan guru-guru bahasa turun padang keluar daripada keselesaan bilik pejabat masing-masing untuk turut serta menjayakan lawatan jaringan industri tersebut. Usaha jaringan ini membuka mata dan kerangka fikir para pendidik Citra yang juga bertanggungjawab menjadi mentor penasihat kepada pelajar-pelajar sarjana muda saya Citra sepanjang tempoh pengajian mereka di UKM. Pendek kata kami memang jual minyak lah masa tu. Saya dah hafal slide saya tu. Memang betul-betul kita turun padang. Alhamdulillah hasil daripada usaha gigih tersebut Pusat Citra Universiti telah berjaya memeterai MOA WBL bersama 16 rakan strategik industri yang ada pada hari ini yang telah menunjukkan minat dan komitmen yang tinggi semenjak awal lagi bagi menjayakan program SMSC ini. Setinggi penghargaan dan terima kasih kami ucapkan di atas kerjasama kolaborasi ini yang diharapkan dapat memberikan nilai tambah kepada kedua-dua pihak. This must be a win-win strategy. Bukannya satu pihak saja yang menang. MOA ini juga membuka lebih banyak peluang untuk usaha-sama dan kolaborasi yang lebih meluas di antara UKM, bukan sahaja Pusat Citra, dengan rakan-rakan industri yang terlibat pada hari ini. Terdapat beberapa lagi rakan industri yang sudah menyatakan hasrat untuk memeterai MOA WBL ini dan masih dalam proses penelitian dokumen MOA di pihak mereka. Untuk makluman semua, Alhamdulillah, 2 orang pelajar SMSC tahun 2, iaitu kohort pertama, yang memilih 2U2I telah pun mendapat tempat untuk memulakan WBL mereka di Maybank dan juga di Sirim bermula Oktober nanti. Sementara itu, pelajar tahun 2 yang lain akan memulakan WBL mereka pada sesi 2021-2022, iaitu pada tahun akhir mereka. Dan sebahagian besar mereka akan melaksanakan WBL bersama 16 rakan industri yang menandatangani MOA hari ini. Pusat Citra juga berhasrat memperkukuhkan lagi kerjasama dengan rakan strategik melalui pelantikan Profesor Ajung dan juga ahli panel penasihat bagi program SMSC. Pihak Pusat Citra Universiti ingin mengalu-alukan sebarang kerjasama dengan mana-mana pihak yang berminat untuk turut serta menjayakan program ini. Kami akan meneruskan usaha intensif membuat jaringan dan kerjasama yang lebih banyak lagi dengan rakan-rakan industri dari pelbagai bidang dan disiplin. Akhir kata, saya ingin sekali lagi merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua pihak yang menjayakan majlis penandatangani MOA WBL hari ini. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang mampu membalas segala usaha dan budi yang telah diberikan. Semoga setiap amal kita ini dikira sebagai sumbangan amal soleh di sisinya. Saya sudahi dengan pantun lah. UKM ni dia mesti ada pantun. Okay. Paduka isteri menyulam tekad, menjemur jamu tengah halaman, tindik rebana hala ke barat. UKM dan industri saling muafakat, berkongsi ilmu dan pengalaman, mendidik insan berguna. Itulah hasrat. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Profesor Datuk di atas ucapan sebentar tadi. Hadirin sekalian, majlis dengan sukacitanya menjemput yang berbahagia Profesor Dato' IR Dr. Muhammad Hamdi Abdul Syukur, Naib Chancellor UKM untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih Tuan Pengerusi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Berbahagia yang hormati Tan Sri Abdul Wahid Omar, Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti.
sahabat saya Datuk Masuki, Managing Chancellor Akademik, Datuk Harlina, dan juga rakan-rakan daripada industri yang hadir pada hari ini. Terima kasih banyak, saya nak menyebut sampai 16 ni, lagi kan tak sign lah kita MOU Dan juga daripada Citra dan student-student yang hadir. Kita tak dapat nak himpun ramai-ramai disebabkan oleh physical distancing yang being imposed upon us nowadays. I wish to again thank all of you for coming and willingly wanting to work with us. UKM is extremely committed in delivering the best education to the students. Every year sebenarnya we receive more than 70,000 applications to enroll into UKM, but we managed to just take 4,000 out of that numbers. So you can imagine that those coming over into our system are the cream de la cream kind of students, and majority of them, 65% of them, are coming from the B40 families. They might not have the means and the strength, financial strength, to send their kids overseas to do internship or whatever, but they want to see success in their child, in their children, so that when they enroll into Universiti Kebangsaan Malaysia, after 4 years, 3 to 4 years, they become someone else, very different and transformed. We have been doing that job for a number of years. Universiti Kebangsaan Malaysia this year is on our 50 years of anniversary. Dah 50 tahun in existence. Jadi tuan-tuan, hubungan dengan industri ni, relationship has been there for many years, but we would like to intensify those relationships. And what we have been doing today and years to come is really to establish this network with industry. We know that industries are very important to us. We wish to educate the students, and when they graduate, they will become the feeder to the industry. We wish that those graduates are the graduates that the industry wants. Jadi we want to stay relevant, and in ensuring that we need the industry to also work with us, tell us, and also discuss with us what exactly that is needed for the next 5 to 10 years. We are not supposed to prepare graduates for today. We are supposed to prepare graduates for the next 5 to 10 years. I think this is probably the most challenging thing that university has to adopt and adapt as well. Therefore, it is, I think, very timely that we have this relationship sealed in an MOU, the commitment from university and also from industry to take the task of educating the student. Students hari ini, I think everybody knows that they are a very different breed. They have a very, very short span of attention time. Barangkali 20 minutes sudah cukup lama dah. Beyond that, it's difficult to maintain their focus. So the classroom activities also need to be different. Sepatutnya lah. The normal teaching where the lecturers are standing in front like what I'm doing now and everybody's listening, and 20 minit boleh. More than that, you'll see someone with their handphone, texting their friends and doing something else. Jadi it's a challenge to the university lecturers as well actually. And also the content. Jadi ada dua dimension di sini. Pertama is the delivery, yang kedua is the content. So both has to change, has to be transformed in order to be suitable for the next coming jobs. Jadi tuan-tuan dan puan, itulah yang UKM sedang buat dan seriously sedang mencuba. Dan participation daripada industri ini sangat penting sebenarnya untuk kami di universiti ini melihat exactly apa benda lagi yang kita boleh buat bersama-sama. Yang dah dibuat ni dah banyak, tapi apa lagi yang boleh dibuat bersama-sama. So adjunct professorship, for example, you know, becoming part of the team in teaching, kan. I know the time is not on your side, tapi kita boleh structurekan. For example, katalah in most cases satu subjek tu 15 weeks, and every week at least 3 hours. So that is a 3 credit hour program lah. So maybe from industry we can actually take, say for example, 5 hours out of that 45 hours of teaching in the semester. Jadi kita harap the experience from industry can be shared with the students, and they get the exposure and
when they are with you as an intern for 1 year or 2 years, for example, then they get a better, view and feeling of what industry is all about. And I think they will be very different. These children and these students of ours, they are very capable students. They are very bright, intelligent. They are a go-getter. Most of them are go-getters. They want to improve themselves. They know, being B40 family, for example, they know through education they can change their family life. So they are working very hard. You notice that they are all very different. So we hope that when we place the students in your industry, at offices and also in the factory, for example, if you can really expose them, nurture them, they might possibly one day be your employee, kan? A very vital part of your organization. Kita harap begitu, kan? Even though not necessarily. Jadi itulah harapan kita pada industri. Dan di universiti, UKM as one of the research universities in Malaysia, there are 5, UKM is one of them. We focus a lot into research. Selain daripada teaching, research is one big component. And a lot of time, what we are doing in the university ni, kadang-kadang dia tak relevan sangat dengan industri. So we are now trying to improve this, so that when lecturers, when researchers are doing research ni, they do something that the industry is interested also, so that whatever that the outcome from the research can be readily used by the industry. So we are trying to, create this impact so that research are relevant and related to industry. So you have a big area there where you can utilize the 2,100 lecturers in UKM. Rugi tak pakai. Kalau kita nak buat R&D sendiri, imagine, nak maintain 100 orang R&D officers tu pun boleh tahan juga, kan? And these are well-trained people with PhDs, most of them. 90% of our workforce are PhD holders. And they are trained overseas, quite a lot of them. Dengan postdoc-nya, dengan, sabbatical 1 or 2 years overseas, So they are really well equipped with the equipment that we have. We have assets, modal alih yang I think probably is 5 billion worth. So I would like to invite industry as well, not only preparing our students for internship or training, but also to use the university facilities and expertise yang ada, yang sedia ada ni, for the benefit of the industry as well. Jadi kadang-kadang kita ni menunggu-nunggu, kan, lecturer menunggu, kan, industri pun menunggu. So we are not talking to each other that well. We have been talking, but not really talking in the sense that where we can actually foster relationship. So I do hope that with this MOU and also closer partnership ni, not only in teaching and learning, but also the research component though. You are not just focused only on Citra, Pusat Citra, but also the 12 other faculties and institute that we have in UKM. So please make full use of the facilities and the expertise available in UKM for the greater good of our nation. So itu yang berkaitan dengan research. And a lot of time when the government is giving grant for research ni, dia nak tengok ada tak industrial partner tau. So sometimes kita pun tercari-cari juga. So I think this MOU ni will open up more doors for partnership. A lot of time our researchers are doing fundamental research because nak publish and so on, kan? Adding to the pool of knowledge. But there are also lots of applied research where that knowledge has to be applied somewhere. So kat mana ni lecturer nak applykan research dia? So di sinilah saya rasa bila kita boleh datang bersama, talk to each other, fine tune the research so that those research output tu will be very useful. Dan UKM is committed in ensuring that those research output ni is useful sebenarnya. As much as they can be published, they also are very useful for the industry and for the nation. We are committed along that line. Dan UKM, we are very blessed, tuan-tuan dan puan-puan. Every year we are ranked higher than the previous years. Just to share, I think you probably know that we are ranked 141 in the QS World University ranking this year. Jadi we are hoping to be in the top 100. There are 25,000 universities in the world. So being ranked in the top 200 ni, I think it speaks volume about Malaysia and the capability of our universities. So we hope that
not only the ranking is improved, but also relationship with industry. Jadi rugilah kalau kita tak pakai hubungan baik kita, because the network in this university with other universities in the world, you know, is really good. We have network with top universities in the world yang sebenarnya industri boleh juga tap. So it's not just UKM alone, but is the extent of our tentacles towards the rest of the top universities in the world. So ladies and gentlemen, I'm hoping that you really take this opportunity, and hopefully on our side we will reciprocate as much as possible. What Citra has been doing, tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa tuan-tuan tahu bahawa we are trying to liberalize the education. Walaupun namanya mungkin agak pelik, liberal education dan semua, tapi the essence of liberal education is that the students are not just focused in one particular field of study, but they also have the breadth, not just the depth. Jadi Citra handle 500 courses, betul 500 kursus yang boleh dipilih. Dia macam buffet lah, nak ambil yang mana student. Of course dia ada core dia, tapi yang lain the spread is 500 bayangkan you are spoiled with all this choice. Jadi student boleh pilih berdasarkan tema-tema tertentu, so that they are becoming more holistic rather than very myopic, if I may use that word. But itulah harapan kita, supaya student kita graduate nanti they are different, and when they are entering your organisation, they will make us proud, because it also reflect on us, kan? Sebab itu kita betul-betul kena buat dalam hal pengajian ini supaya mereka menjadi kebanggaan UKM. So it is our name at stake there. We need to make sure and ensure that we deliver the best education to our student. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi daripada industri saya mengucapkan berbanyak terima kasih di atas kesudian untuk bersama-sama di dalam partnership ini yang kami dari UKM ni sangat-sangat menghargainya, dan kita harap kita boleh banyakkan lagi hubungan ini dalam research dan juga dengan tuan-tuan dan puan-puan yang berminat. Kalau tidak tuan-tuan sendiri pun mungkin sebahagian daripada warga kerja institusi tuan-tuan dan puan-puan yang berminat untuk menyumbang dalam bentuk ajang professorship ataupun ajang associate professor yang kita ada, untuk sama-sama mengajar, sharing what you have, kan. Setengah orang tu dia suka dengan student, kan, because when you are with student you feel young. That's the beauty of being among students, kan. Sebab klik kita biasa kadang satu umur, kan, kan, tengok muka semua dah lama-lama, kan, tapi tengok student you feel you are younger by 10 years at least. Datuk Seri boleh sekali, insyaAllah, sharing how the food industry works, macam mana susahnya nak membangunkan Ibrahim, kan, jenama tu. Saya kalau pergi luar negeri bawa Ibrahim je, kan, for example. Jadi so itulah tuan-tuan dan puan-puan, saya kira harapan kita daripada UKM ini untuk tuan-tuan dan puan-puan sama-sama dan melahirkan generasi yang berguna dan akan membanggakan kita semua, dan khususnya akan membantu negara kita memakmurkan lagi ekonomi dan juga industri. Jadi saya ucap sekali lagi terima kasih kerana tuan-tuan dan puan-puan hadir dan bersama-sama dengan kita, dan mudah-mudahan kita dapat bekerja dengan lebih baik secara partnership win-win ni tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Profesor Dato' atas ucapan sebentar tadi. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan tayangan video UKM Industry Collaboration for Futuristic Education. Mari kita tonton bersama. We believe that the futuristic education philosophy that UKM has embedded into the program will benefit students, industry, and our country. Heartiest congratulations to UKM. We look forward to receiving the
Citra students for their industry attachments. Thank you. Dan kepada rakan-rakan syarikat yang menjadi partners kepada program ini, kita lakukan yang terbaik, sama-sama kita berikan experience dan exposure yang terbaik kepada pelajar-pelajar UKM bersama kita nanti. Semoga ini adalah sumbangan kita kepada proses pembangunan negara ini. All the best. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Alaudi Rafiq bin Rosman. Saya merupakan pelajar sarjana muda Sains Citra. Saya mengambil penubuhan, pengurusan dan perkhidmatan sosial. Saya mengikut laluan 2I iaitu 2 tahun belajar, 2 tahun praktikal. Saya mengambil WBL Work Based Learning di Maybank Academy Bangi pada 12 Oktober ini. Saya juga ingin mengucap jutaan terima kasih kepada Maybank kerana sudi mengambil saya sebahagian daripada pelajar WBL. Hai, saya Azirul Hamid Muhammad Sri, pelajar sarjana muda Sains Citra dengan laluan 2I. InsyaAllah saya akan memulakan Work-Based Learning Internship saya di Siri Perhat Shah Alam pada 5 Oktober akan datang. Bye! Hai, Assalamualaikum. Saya Siti Mariam binti Muhammad dan saya merupakan salah seorang pelajar yang mengikuti program Sarjana Muda Sains Citra. Adik penubuhan saya adalah Media, Komunikasi dan Pengurusan Sumber. Saya memilih untuk berada di universiti selama 3 tahun dan di industri selama 1 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Muhammad Haziq bin Ibrahim. Saya berminat dalam kerjaya pembinaan dan digital. Alhamdulillah, sarjana muda Sains Citra memberi peluang kepada saya untuk memilih minat penumpuan saya iaitu seni bina dan menggabungkannya dengan Artificial Intelligence sebagai penumpuan kedua di bawah sistem ataupun program 3U 1I. Minum malam, air longan, makan bersama, nasi goreng USA. Tibalah masa yang dinantikan bersama saksikan pemeteraian MOA. Untuk makluman hadirin dan pihak industri, sesi menandatangani MOA ini akan dijalankan serentak. Sukacita dimaklumkan semua wakil industri sudah berada di tempat duduk masing-masing bersama saksi. Tanpa melengahkan masa, kita mulakan sesi menandatangani MOA Pembelajaran Berasaskan Kerja Pusat Citra Universiti dan Rakan Industri. Dipersilakan.
Hadirin sekalian, acara diteruskan lagi dengan sesi pertukaran memorandum MOA antara industri dengan UKM. Mohon wakil untuk tampil ke hadapan apabila dipanggil. Dengan ini dijemput yang berbahagia Tan Sri dan barisan kepimpinan tertinggi UKM untuk tampil ke hadapan bagi menyempurnakan majlis. Dipersilakan. Dengan ini dijemput wakil 1337 Ventures Sendirian Berhad. Seterusnya dijemput wakil Atfal Jannah Sendirian Berhad. Seterusnya dijemput wakil IP88 Malaysia Sendirian Berhad. Seterusnya dijemput wakil Arba International Wakaf Foundation. Seterusnya dijemput wakil Arba Travel and Tours Sendirian Berhad. Seterusnya dijemput wakil Brahim Sats Food Services Sendirian Berhad. Seterusnya dijemput wakil Didi Animation Studio Sendirian Berhad. Seterusnya dijemput wakil DFZ Talent Ignite Sendirian Berhad. Seterusnya dijemput wakil Hadis Solution Group. Seterusnya dijemput wakil NLPM Center Sendirian Berhad. Seterusnya dijemput wakil Malayan Banking Berhad.
Seterusnya, dijemput Wakil Mesin Niaga Berhad. Seterusnya, dijemput Wakil Training Cube International Sendirian Berhad. Seterusnya, dijemput Wakil Trans Eco Development Sendirian Berhad. Seterusnya, dijemput Wakil Wasia Shopee Berhad. Dan yang seterusnya dijemput Wakil My Harapan. Majlis akan diteruskan dengan acara penyampaian cenderamata kepada mantan pegawai industri Pusat Citra Puan Yazlina Saduri atas jasa dan penghargaan beliau kepada Pusat Citra. Dengan ini dijemput yang berbahagia Profesor Dato' VC untuk menyampaikan cenderamata. Dipersilakan. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Tan Sri dan kepimpinan tertinggi UKM serta pihak industri. Majlis diteruskan lagi dengan sesi fotografi. Dijemput pihak industri untuk ke hadapan bagi sesi fotografi. Dipersilakan.
Alhamdulillah selesai sudah majlis kita pada pagi ini. Syabas dan tahniah kepada semua. Dijemput semua hadirin untuk menikmati jamuan ringan yang disediakan di bilik bangkuasi Aras 2. Saya akhiri ucapan saya dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bertemu lagi. Laluan untuk ke bangkuasi boleh melalui lift ataupun tangga.